So ni dia je di wadah raya kita untuk hari ni. Ini potluck tau, kita akan bawa turun makan kat bawah dengan jiran-jiran. Kita buat bihun goreng biasa je. Okay, kita dah siap dah. Tunggu nak bawa turun ke bawah. Lepas tu ni ada kuih-kuih sikit. Kita masukkan balang untuk bawa turun. Ini pun dah pakai baju Melayu. Dah sudah mandi dah. Nak cari butang baju. Butang baju Melayu abang mana apa? Tanyalah, tanyalah. Dah settle masak untuk juadah potluck. Lepas tu sekarang ni nak bersiap untuk nak turun bawah lah dengan semua. Hari ni saya nak makeup. Nak makeup guna iris foundation. Nah, ni first time saya nak try iris foundation ni. Tak tahu lah okay ke tak dengan muka saya. Selalu saya pakai kekasih punya foundation tu. Yang tu memang elok dengan muka saya. Yang iris ni katanya waterproof. So kita tengok nanti untuk kulit muka saya macam mana rupa nanti. Lepas tu saya ada ni Rohina Mascara 2020 edition. Okay, so kita make up lah. Kita akan pakai ini. Ini lepas tu saya akan letak serum Black B ni. Ni ada aloe vera gel. Biasa saya make up pakai yang tu je. Start UV cream ni. Lagi saya akan gunakan juga loose powder. Saya guna Al-Hafa ni. Nak habiskan dah. Tak banyak dah, tinggal sedikit dah tu pun. Lepas tu tak ada apa lagi. Blusher, pakai blusher kedai RM2 je lah. Lepas tu saya akan pakai contour ni daripada Dudu Girl ni. Kita akan kelip mata sekejap lagi. Apa lagi cukup untuk eyeshadow. Saya akan gunakan Tarte, tapi bukan Tarte yang original lah nah. Tarte biasa kata je. Okay, apa lagi untuk lipstick. Lipstick saya akan guna Moabella punya lipstick. Moabella. Tu je lah kot. Okay, jom kita start. Okay, first saya akan letak benda Allah ni dululah. Kita picit. Tak tahu muka. Ni makeup nak cepat ni. Saya dah lewat dah ni. Orang pun dah nak balik sembahyang raya dah pun. Kita pun tengah-tengah nak siap. Tadi siap-siap anak dulu kan. Mak kemudian-kemudian sikit lah. Ni habis ringkah ni. Lepas tu bubuh pula ni aloe vera gel ni. Cuma nak bagi lembab kulit je. Sebab kulit saya ni kering juga. Okay, lepas tu letak sikit UV protection. Kita pakai juga lah. Bola sikit. Walaupun raya kot-kot ni rumah je bawah blok tak kena panas pun kena juga pakai. Okay, calik-calik. So dah prep muka, kulit pun dah lembab dah ni. Barulah kita start dengan makeup. Okay, buat kening sikit lah kot. Toreh sikit lah hujung-hujung tu. Lepas tu kita conceal sikit. Saya akan conceal guna ni crayon punya je. Hak ni pun beli kat kedai murah je, tak ada mahal-mahal pun. Harap jadi. So kita akan teruskan dengan foundation lah. Kita nak buka foundation ni dulu. Iris Kyrie. Saya order dekat adik saya je. Adik saya agent. Agent ke dealer? Dealer untuk Iris Kyrie punya produk. Okay. So yeah. Dia ada apa, mini pack kan? Mini pack. Apa, pocket? Pocket. Untuk pocketnya. Yang ni saya ambil ni kod Aurora. Adik saya cakap Aurora ni sesuai kod dengan adik saya. Saya pun tak tahulah. So, pump dulu. Tekstur dia macam taklah pekat sangat kan, macam cair. Kalau kekasih tu dia nampak macam pekat sikit.
Okey, lepas tu kita setting dengan loose powder. Loose powder alfa-alfa ni yang translucent punya. Bila bubuh tu kan muka macam nampak macam berkilat-kilat. Tapi taklah berkilat sangat kan. Kata nampak macam translucent. Kita terus ke mata lah. Kita pakai eyeshadow. Tak lah apa, tak tahu lah. Okay, so kita akan guna warna yang nude-nude je. Kita pakai innocent kot. Letak innocent. Kita letak innocent punya ni. Dia tak terang sangat ni kat sini. Warna biasa-biasa je. Soft-soft je. Warna mod. Warna mod. Warna mod. Mod. Letak sikit kita kan kat tepi. Sebelah lagi. Lepas tu kita blend. Blend tonyoh dulu lah kat ni. Okay, so itu sajalah untuk mata. Lepas tu kita ada warna shimmer-shimmer. Kita letak shimmer-shimmer sikit. Sambil shimmer yang merah-merah juga lah. Shimmer yang ni, apa namanya, mince. Kita letak sikit kat tengah. Shimmer mince ni dia macam nampak tak nampak je lah. Next, kita akan shade sikit. Shading. Sapu sikit ke kata. Okay, siap. Shading. Okay, next kita akan letakkan blusher. Blusher kedai RM2 saja. Kita kepik sikit mata. Okay, lepas tu, yeah, time tu kita guna Rohina Mascara. Okay, untuk edisi 2020 ni dia punya bekas dia lain. Kalau yang sebelum ni, bekas dia rose gold macam ni, tahu tak? Bekas dia rose gold macam ni. Untuk edisi 2020, dia punya bekas dia lain. Bekas dia colour macam ni pula. Ni yang pertama. Cabut yang atas dulu. Oops. Kita letak yang pertama ni. Okey, dah ubah yang pertama. Tutup lid. Kita guna pula yang kedua ni. Ha, yang bawah dia. Ha. Nampak dia keluar lagi banyak. Ha, bila lagi banyak tu akan nampak efek tebal lah kan. Nampaklah macam pakai bulu mata apa tu. Lipstick saya pakai lipstick Mobella punya mua. Saya letak ni pula kot macam balm tu lah kot. So bibir macam kering. Thank you.
So korang dah siap kita punya makeup ayah, macam ni je korang. Okay tak? Okay lah tu kan. Okay, so simple-simple je kita makeup untuk duduk rumah and lepak kat bawah je kan. Okay korang, so tu dia, saya nak pakai tudung dulu. Okay, so dah siap dah. Yang tengah isi ampau untuk nak bagi raya kat budak-budak. Yang nak set up, nak ambil gambar family dulu. Ikut.